sampaikan. Ya. Ya, terima kasih Tuan Speaker. Jadi yang berhormat Menteri, saya ada satu soalan di sini lah, tentang dua unit itu kapal silam yang sentiasa itu parking di Sebangga Bay sana. Yang saya mau tahu ini dua unit of this ini yang kapal silam itu silang kap yang ada ke aktiviti yang sentiasa dia yang diadakan di Kota Kinabalu sana. Sebab saya selalu pun pergi Sebangga Bay sana, nampak sentiasa ramai orang bilang ini dua kapal di sana untuk tunjuk saja, parking saja. Saya mau tahu ini gerakan yang sentiasa ini dua kapal yang menandakan. Terima kasih. Yang berhormat, saya minta yang berhormat bagi tahu berapa yang kata selalu itu berapa kali. Kadang-kadang your statement is quite misleading, yang berhormat. Selalu itu kalau yang berhormat tengok hari-hari mungkin saya boleh menimbang. Tetapi saya ingin nyatakan di sini bahawa apabila kita membeli kapal selam ini, ianya adalah bertujuan untuk merupakan satu deterrent dalam doktrin pertahanan, cegar rintang. Cegar rintang ini berarti kita mempunyai aset pertahanan yang mampu melindungi perairan negara kita dan melindungi kedaulatan negara kita. Kenapa dia penting? Kenapa dia diletakkan di Sabah? Mungkin yang berhormat sedia maklum bahawa kita mempunyai exclusive economic zone. Exclusive economic zone ini adalah merupakan kawasan perairan yang telah diberikan, di granted berdasarkan kepada UNCLOS ataupun United Nations Convention Law of the Sea, yang membolehkan kita mempunyai hak milik atau untuk meneroka kepentingan di kawasan EEZ. Kita ada exploration dalam oil and gas yang berhormat sendiri sedia maklum, ianya memberikan pulangan berbilion-bilion malah trilion ringgit kepada negara. Dan bagaimana kita nak melindungi kepentingan kita dalam EEZ ini? Jelasan. Ya, sungguh yang berhormat, saya jawab dulu satu-satu. Bagaimana kita nak melindungi kepentingan kita dalam EEZ? Ianya haruslah mempunyai keupayaan. Kita harus mempunyai keupayaan, dan keupayaan itu salah satunya ialah apabila kita mempunyai kapal selam, submarine, dan kita pun sedia maklum bahawa kawasan Laut Cina Selatan sekarang semakin banyak perlumbaan yang berlaku untuk menguasai kawasan tersebut. Mungkin yang berhormat pun sedia maklum. Sebab itu negara-negara bukan sahaja Malaysia, kita baru membeli dua unit. Vietnam akan membeli 6 unit. Vietnam, saya fikir kalau dari segi kemajuan ekonomi kita lebih bagus daripada Vietnam. Dan Singapura yang sebuah negara yang tidak mempunyai perairan, territorial waters dan EEZ yang tidak begitu besar, tetapi mereka mempunyai 6 unit kapal selam dengan persenjataan yang sangat mencukupi. Jadi apakah keperluannya mereka membeli kapal selam ini? Ianya tidak lain melainkan untuk menjadikannya sebagai deterrent ataupun cegar rintang, kerana sebagai sebuah negara yang kaya, mereka haruslah mampu mempertahankan diri sendiri. Dan yang berhormat harus maklum bahawa Malaysia adalah merupakan salah satu daripada anggota Five Power Defence Arrangement, di antara Malaysia, Singapura, Great Britain, Australia dan New Zealand. Jadi apabila kita menjadi anggota ini, kita juga harus mempunyai capability yang kalau tidak lebih baik, haruslah setimpal dengan negara-negara ini, supaya kita dapat mempertahankan kepentingan bersama bagi mempertahankan kedaulatan negara kita bersama. Jadi Tuan Yang Dipertua, saya fikir itu adalah merupakan sesuatu yang penting. Banyak sudah perbahasan-perbahasan yang telah dibangkitkan berkaitan dengan isu pembelian kapal selam ini, seolah-olah ianya dibuat secara terburu-buru, sedangkan perkara ini telah pun dirancang, kalau tidak silap saya, dalam rancangan Malaysia kelima
atau kelima kalau tidak silap saya, telah pun dirancang. Banyak, inilah pertama kali kita membeli kapal selam. Kalau mungkin yang berhormat tahu juga bahawa negara Indonesia sudah pun lama memiliki kapal selam, dan mereka akan menambah lagi aset-aset mereka. Saya dipahamkan akan membeli lagi. Kenapa mereka memerlukan itu semua? Ianya kerana sebagai maritime state, kita adalah maritime state dan kita mempunyai perairan yang kaya, dalam yang telah memberikan pulangan berbilion-bilion ringgit, trilion ringgit kepada negara. Kita ada hasil-hasil ikan yang harus kita lindungi, dan ini adalah merupakan kekayaan ekonomi yang sepatutnya. Kalau kita katakan bahawa kita harus berbelanja, katalah 1 bilion euro bagi pembelian dua kapal selam, 1 bilion lebih, mungkin 6 bilion ringgit Malaysia. Tetapi 6 bilion ringgit Malaysia itu adalah merupakan satu pembelian aset yang saya percaya adalah merupakan satu pembelian aset yang strategik, yang penting, memandangkan kepentingan negara adalah jauh lebih besar kepentingannya kepada kita semua.